الله الحمد لله نحمده على إفضاله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الأنفال، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أسلج حرارة الصدور الببان إزلته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا إخوان عباد المسلمون عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, terlebih dahulu saya berpesan kepada diri saya dan sidang Jumaat sekalian, marilah sama-sama kita meningkatkan amal kita untuk meningkatkan iman dan taqwa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya orang-orang bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa taala dijaminkan kemenangan dan kebahagiaan di sisinya. Dengan sama-sama kita mengerjakan segala perintah Allah dan meninggalkan segala larangannya, untuk kita sama-sama meningkatkan diri kita dengan amal dan takwa di sisi Allah Subhanahu wa taala, perlulah kita mempersiapkan diri kita dengan ilmu pengetahuan dan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sidang muslimin yang dirahmati Allah, sebagaimana yang sama-sama kita alami bahawa betapanya pada hari ini sebahagian besar umat Islam, ramainya mereka mengaku sebagai seorang mukmin ataupun orang beriman dan dengan iman dan yang bersungguh-sungguhnya. Bahkan kita sendiri pun akan memarahi orang lain andai kata orang itu tidak beriman kepada Allah, dan marahi mereka kerana mereka tidak mukmin di sisi Allah Subhanahu wa taala. Justru itu, supaya tepatnya letak perkataan mukmin dengan ciri-ciri sebagai orang mukmin dan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, perlulah ada dalam diri kita sekalian. Maka ciri-ciri orang mukmin tidaklah akan boleh kita huraikan satu persatu pada saat ini untuk mengingatkan banyaknya hal tersebut. Tetapi walaupun demikian, marilah kita tinjau di antara tanda-tanda sifat orang mukmin sebagaimana yang digambarkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran, dalam firman-Nya, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna allazina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Allazina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Shadaqallahul azim. Sesungguhnya orang-orang yang beriman ataupun mukmin itu adalah mereka yang apabila disebut Allah dengan nama Allah, maka gemetarlah hati mereka, dan apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayatnya, bertambahlah iman di dalam mereka, dan kepada Tuhanlah mereka bertawakal, yaitu orang-orang yang mendirikan solat dan membelanjakan sebahagian daripada rezeki mereka yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Dalam hal ini terdapat 5 perkara daripada tanda-tanda orang mukmin, di mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan andaikan yang 5 perkara itu sudah kita miliki, barulah kita diakui sebagai orang-orang yang benar-benar mempunyai iman. Tidak boleh diragukan lagi dan tidak boleh disangsikan lagi. Yang bermaksud daripada firman Allah Subhanahu wa taala itu, mereka itu orang-orang yang benar beriman, yang akan mendapat ganjaran yang tinggi dan akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapakah orangnya itu? Yang pertama, dalam ayat tadi, tanda daripada orang mukmin itu iaitu mereka yang gemetar hatinya apabila menyebut nama Allah, dan tentulah kerana sudah tertanamnya dalam diri mereka itu cinta yang mendalam kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga dengan cinta yang tulus ikhlas dan dimanapun dalam keadaan apa sekalipun, maka kepada Allah Subhanahu wa taala tempatnya bergantung. Nama Allah tetap diingatnya, dan bila dia mendengar orang lain menyebut nama Allah, jiwanya jadi gemetar, kerana satu-satunya nama yang dicintai adalah Allah Subhanahu wa taala. Orang yang seperti ini akan dapat merasa terpanggil dengan ucapan azan, dan azan itu yang dilaungkan oleh muazzin untuk memanggil mereka sembahyang, bukan hanya pada hari Jumaat,
Bahkan pada setiap waktu sembahyang, maka gementarlah hatinya dan menyahut seruan Allah Subhanahu wa taala. Apatah lagi waktu saat seruan azan pada hari Jumaat yang telah tiba. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiyatis salati min yaumil jum'at fansha'u illa zikrillah wa zarul bait zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun." Wahai orang-orang beriman, apabila disuruh untuk menunaikan solat sembahyang pada hari Jumaat, maka bersegeralah kamu kepadanya untuk mengingati Allah, dan tinggallah jual beli, yang demikian itu lebih baik bagimu jika kamu mengetahui. Inilah bentuknya orang yang cinta kepada Allah, dan bila orang yang mengingatkan dia dan bangkit mengingati Allah, dia akan meninggalkan semua kegiatan duniawinya, akan berpalinglah pada memenuhi seruan itu. Yang kedua, apabila dia mendengar orang-orang membaca ayat-ayat Al-Quran, maka akan bertambahlah imannya, kerana Al-Quran adalah bacaan yang paling baik baginya. Dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala memang menyuruhnya agar kita mendengar bila orang membaca Al-Quran, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa iza quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansirtu la'allakum turhamun." Dan apabila dibacakan Al-Quran, maka dengarlah baik-baik dan perhatikanlah dengan tenang agar kamu dapat mendapat rahmatnya. Saudara sidang jemaah yang dirahmati Allah, marilah sama-sama kita meresapkan ayat suci Al-Quran dalam jiwa kita, dan cubalah saudara baca Al-Quran ini dengan penuh penghayatan. Sudah tentulah dapat merasai dan dapat menikmati apa yang dinamakan nikmat mendengar Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala telah menetapkan Al-Quran itu paling tinggi nilainya. Al-Quran itu laksana telaga. Berebut-rebut orang mengambil air di sana, namun telaga itu tidak akan kering. Bahkan semakin dia ambil airnya, bertambahlah telaga itu. Dan demikian itulah ilmu pengetahuan yang terkandung di dalam Al-Quran. Semakin digali, semakin banyak hikmah yang diperolehi darinya. Sudah tentulah jiwa yang cinta kepada Al-Quran akan berusaha untuk menghayatinya. Yang ketiga, dari tanda orang mukmin ini, yaitu orang-orang yang menyerahkan diri semata-mata kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak bergantung nasib kepada orang lain dalam segala bentuk, dalam kehidupan seharian dan dalam masyarakatnya, terutama yang berada di perkampungan. Masih ramai yang merasa takut dengan pohon-pohon kayu yang besar, kerana mereka mempunyai pohon-pohon kayu yang besar. Ia dapat membawa mudarat dan berbagai tempat tinggal jin dan hantu dan sebagainya. Mereka takut untuk pergi ke kawasan-kawasan yang pokok besar. Dan juga hal yang demikian dalam keadaan di kota yang masih ramai tukang-tukang tilik ataupun yang berkeliaran di pasar-pasar membuat tilikan-tilikan tapak tangan dan sebagainya. Ini kepercayaan mengarut kepada golongan-golongan tertentu. Semua ini tidak ada dikehendaki oleh Islam, kerana Islam itu sudah mempunyai darjat yang tinggi, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Wala tahinu wala tahzanu wa antum a'lamna kuntum mu'minin." Dan janganlah kamu bersikap lemah, dan janganlah pula kamu bersedih hati, pada kamulah orang-orang yang paling tinggi derajatnya jika kamu orang-orang beriman. Yang keempat, iaitu orang yang mendirikan solat dengan segala rukun dan syarat yang lengkap, dengan segala peraturan yang sudah ditentukan. Masalah yang berhubung dengan perintah melaksanakan solat sangat banyak sekali, baik dalam Al-Quran ataupun dalam sunnah. Solat ini adalah untuk membersihkan jiwa, untuk menyucikan hati, untuk menghaluskan perasaan, komunikasi tentunya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia sanggup menjauhkan dirinya dan dengan segala yang tercela, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Ankabut ayat yang ke-45, "Wa aqimus salah innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Dan segerakanlah solat, kerana solat itu mencegahkan diri kamu daripada perbuatan keji dan jahat. Sifat manusia yang gelisah boleh diobati dengan melakukan solat dengan khusyuk dan berhati-hati. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Ma'arij ayat ke-19 dan 23, "Innal insana khuliqal halu'an idza massahu syarru jazu'an wa idza massahu khairun manu'an illa al-musallin allazina hum 'ala salatihim da'imun." Sesungguhnya manusia itu dijadikan bersifat keluh kesah, lagi bakhil. Apabila dia ditimpa kerugian, dia mengeluh. Apabila mendapat kebaikan, dia amat kedekut dan bakhil. Kecuali mereka yang mendirikan solat, iaitu orang yang melakukan solat dengan tetap. Justru itu
lakukanlah solat dengan tetap dengan hati yang kuat kerana keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman-Nya dalam surah An-Nisa ayat yang ke-103. Fa aqimus salah inna salata kana 'alal mu'minina kitaban maquna. Dan dirikanlah solat itu, sesungguhnya solat itu diwajibkan untuk melakukan pada waktunya atas sekalian orang mukmin. Yang kelima adalah orang yang menafkahkan hartanya pada jalan Allah atau memberikan bantuan kepada fakir miskin dan orang-orang dan anak-anak yatim dan orang-orang yang memerlukan dan hal-halnya. Hal ini berguna untuk membentuk hubungan antar mukmin agar orang Islam yang hidupnya rendah merasa perhubungan dengan orang Islam yang hidupnya mewah. Itulah yang dikatakan silaturahim dalam Islam. Ia boleh mengikatkan persatuan antara individu dengan individu yang lain. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-mu'minuna lil-mu'minat kaburakmatan yasudduna ba'dahum ba'daha. Dan orang mukmin terhadap orang mukmin yang tidak ubah sebagaimana satu bangunan yang sebahagiannya untuk memperkukuhkan bahagian yang lain. Sedarlah bahawa pengukuhan ukhuwah umat Islam perlu dijalinkan dengan ikatan yang mulia agar kehidupan kita mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala dan mendapat petunjuknya. Sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, orang-orang mukmin itu adalah sayang menyayangi dan satu menyantuninya dan tidak ubah sebagai satu tubuh yang begitu menderita, satu anggota dari tubuh yang menderita pula seluruh tubuh itu dan tidak dapat tidur dan demam. Ini di antara sifat orang beriman, tetapi sesuai dengan kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala menerangkannya agar umat Islam tidak merasa keberatan. Cukuplah Tuhan menerangkan 5 ciri di antaranya agar kita berada dalam golongan orang-orang yang sentiasa mengambil sebahagian besar tanggungjawab kita sebagai orang mukmin agar kita tidak tertinggal dan tidak dijauhkan daripada agama Allah Subhanahu wa taala. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, marilah kita mengambil iktibar agar suasana kehidupan kita ini tidaklah merasa takut dengan apa yang merugikan kita di dunia. Bahkan kita perlu merasa takut dan bimbang akan kerugian kita di akhirat. Marilah kita sama-sama menyahut agar menyeru kepada sekalian umat Islam agar kita bangkit daripada lena kita yang sekian lama untuk mencari kedamaian dan keredaan Allah Subhanahu wa taala, untuk menjadi ciri-ciri orang mukmin yang sempurna dan meletakkan kunci dalam kehidupan sebagai orang mukmin. Inilah suasana yang perlu kita tanam agar kita berada dalam persiapan untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum biminal ayati wazikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum wa lisal muslimina wal muslimat mu'minina wal mu'minat innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد منقذين من الضلالة وجهالة إلى النور حق وإيمان وهدى وعلى آله وصحبه الذين هم قدوتنا ولهم فضل على جميع أمتي إلى يوم القيامة. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, marilah sama-sama kita menghayati bagaimana peringatan Allah Subhanahu wa taala. Ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bertakwalah kamu kepada Allah dan jangan kamu mati melainkan mati dalam keadaan beriman kepadanya. Yaitu mati dalam keadaan muslim, mati dalam keadaan bertakwa kepada Allah, mati dalam keadaan sempurna iman dan keyakinan kita dengan Allah agar kita mendapat jaminan di kehidupan dunia dan akhirat. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, marilah sama-sama kita tanam dalam diri kita kecintaan kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan perbanyakkan kita berselawat kepada junjungan besar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana firman Allah, innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wasallimu taslima.
Sesungguhnya Allah dan malaikat sentiasa berselawat kepada junjungan besar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka berselawatlah kamu ke atas junjungan besar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Marilah sama-sama kita membasahkan lidah kita dengan memperbanyakkan diri kita dan lidah kita berselawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma fil muslimina wal muslimat, mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'awat, ya qadiyal hajat, ya rabbal alamin. Allahumma ij'al hadha balada aminan mutma'innah. Allahumma aslih al imatana wa ula umurina wa asmih lil Allahumma bi'izna yatika wa taufikika jalalatul malik maulana amirul karim Sultan Salahuddin ibnu almarhum Sultan Badli Shah wa waliyu abdihi Tengku Syarafuddin Badli Shah ibnu Sultan Salahuddin jami'ul asyratil malikiyah. Allahumma wa qumulis sadat wa aslih bihimul bil ibad wal bilad wa jamil bit taqwa lahum bil khairaz zat innaka raufur rahim jawad ya latiful bil ibad ya arhamar rahimin. Ibadallah, إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على ما يذكركم واسألوا من فضله يؤتكم واذكروا الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر.